来，咱们去练一下。那，过的，过的。Okay, so let's talk about the German town. Jump to the land. And let's talk about it. Down there, what? Pitch of what? Go to. Mungkin pak aku lopu ya, mungkin nak tapak tiara. Tahu rasa tu. So, nampak tak nampak ni? Nampak mam tu. Ramne wap cincu pampur tak pun setiap. So, orang kau tinggal dah tu. Ryan Towell. Pakau mau, katu ramle. Mat mata pun mau mata. Yes. Sekian. Paluaran wasang ramne ayu mente. I'm going to go to the house. Kota tu mahu. Aku suruh nak taluran wasan ramne. Tengah sini aku tuan kita tu mahu. Eh, kat tempat parking, tu baik ke? Ah, saya jadi benar. Hey, akar! Ih, mau balik. Tak payah mau balik sejais. Yang mau misalnya. Cara kerjanya. Saya tanya yang pertama enggak, stop.